Kalau awak rosakkan perasaan saya, tak apa. Ha? Awak curang. Lepas tu sekarang ni awak pisahkan saya dengan anak saya pula. Awak sedar tak? Ya, saya sedar. Tapi tak ada siapa nak pisahkan awak dengan anak awak. Awak aja yang rasa kehilangan pasal awak tak nak share. Eh, siapa nak share-share ni? Ha? Sharing is caring. Tak ada makna dalam hidup saya lah. Dalam dunia ni, dua perkara yang saya tak boleh buat, tahu? Suami saya dengan anak saya. Saya ada dua tu je.